Hello dan selamat datang ke episod pertama Jom Main Project High Rise. Okay, basically ni dia aku tengok dia punya apa basic gameplay dia lebih kurang macam Sim Tower. Aku ingat masa zaman aku sekolah dulu aku main game tu. Dan aku nampak menarik, so sebab tu aku beli. So jom kita try tengok game ni macam mana. Aku dah buat tutorial tadi off camera, so aku faham sikit lah macam mana nak main. Kita discover sendiri macam mana. Alright, start new game. North Punai Vovin. Alright. Difficulty. Kita start-start dengan engine. Start-start default. Pasal ni aku rasa tower pertama kita kan. Lot size standard, narrow, short and wide, extra large. Standard dulu. Starting with good amount of money. Economy solid, tenacity. Oh, okay, ni difficulty dia. Kalau ambil architect, economy solid, cost will be higher, revenue lower than standard mode. Start regular size empty lot. Oh, okay, starting kosong. Developer start with very little cash on hand, so you need to take out a loan. Economy depressed, for improve, cost will be higher, income. Okay. Okay. Tapi kita start dengan engineer dulu. Advanced option. Oh, ada seat. Okay. So kalau macam korang nak main starting yang sama aku ni, dia punya seat lah kot. Alright. Alright, kita start. 505 North Punai Vovin. Okay, okay, kita pause dulu. Oops, silap. Pause dia ni. Okay. So, you can take one additional contract to earn cash. Okay. Okay, okay. Ingat. Pasal basically ini contract kita dengan apa, kena dengan Datuk Bandar lah. So kalau kita punya daily rent kita, macam income kita satu hari dapat $1,000, kita dapat ni apa dia punya. Okay, proof of concept. Kalau complete nanti dapat lagi $500 duit lebih. Okay, so kita ada extra. Kita boleh ambil dua contract at one time. So apa lagi kita nak? Contract kedua kita, more people needed, 50 banyak sangat nanti dulu. Okay, kita nak main office ke? Kita rasa kita start dengan office lah ya. 500 upfront, 1000 on completion. Alright. So ini kita kena dapatkan 4 insurance agents, 4 accountant, 4 lawyer, 4 creative. Alright. So boleh. So ini kita bangunan 505 North Punai Vovin. Ini bilik apa? Ini construction office. Alright, so first kali so kita buat, kita tarik sikit panjang, tarik sikit ke belakang kot. Alright. Dan sini kita letak lift. Laju kan sikit masa, biar dia orang bergerak cepat sikit. Dan kemudian atas ni kita buat lagi satu tingkat. Actually no. Macam mana nak cancel? Macam mana aku nak cancel? Macam mana aku nak buang? Demolish. Alright. Sambung. Dan mana tadi lift? Okay, letak lift sini. Alright. So, first kali tengok. Okay, kita play biasa. Okay, ini kita punya power line. So nanti kita nak, kalau nak bangunan kat sini, kita kena tarik elektrik.
Aku rasa kat bawah ni, pasal bawah ni lobby, kita biarkan kosong kot. Kira macam biarkan kosong buat sementara ni. Kita buat semua kat atas. Aku clear kan? So kena ada closet lagi satu atas untuk tarik latex ke atas. Dan aku rasa kita start buat office kat sini. Belum siap. Okay, bagi dia siapkan buat tu. Masih building, masih under construction. Tak start tarik sampai habis. Tak payah tunjuk lah. Alright, so sini kita boleh buat office. Okay. Berapa office? 1, 2, 3. Okay, okay, first kali kita, okay, kita buat insurance office dulu. So bila kau highlight ni, macam ni potential orang yang nak nak sewa kat tempat kau. Dan kau tengok, kalau kau tengok yang belah kiri ni, dia tunjuk dia punya tu, macam dia punya rent berapa apa semua dan apa dia perlukan. Macam ni tengok, dia perlukan electric. Dia perlukan apa? Electrical line. So maknanya kita kena kita kena tarik elektrik nanti masuk ke sini. Basically memang semua semua office yang perlukan elektrik lah. Okay, elektrik. Lepas tu dia perlukan copy service. So kita kena buat, kita kena bagi service untuk kedai photostat kat dalam bangunan kita. So basically semua benda nak benda yang sama. So kita ambil yang yang mahal lah. Okay, 100. Okay, dia perlu, dia orang perlukan elektrik. So kita tarik elektrik. Okay, dan dia orang perlukan copy service. So service mana? Ada service ni, service. Okay, copy service kan? Copy service ni. Okay, so kita buka kedai photostat. So aku rasa service semua kita letak kat bawah, kat basement. Okay. Lajukan balik. So basement pun kita nak besarkan kot. Oh, ni daily summary kita. So satu hari, hari ni kita spend banyak ni, dan ni kita punya income. Kita target kita satu hari kita nak, kita nak 1000 untuk pecah kita kontrak. Tarik sini sikit. Alright. Okay. Okay. Bawah elektrik ada. Okay, bawah ada elektrik. Alright. So biar dia orang buat dulu. Atas nak kena buat office lagi kot. Okay, ini kita perlukan 4 kan? 4 insurance agent. Dan dia orang perlukan elektrik untuk ditarik ke sini. Okay, so semua puati. So kita boleh tambah lagi tingkat atas. Actually nak tarik ke sini dulu. The office berapa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So kita boleh buat lagi satu extra office kat sini. So tingkat atas ni aku rasa kita buat office. Yang bawah ni nanti mungkin sias-sias ke apa ke. Okay, service semua kat bawah. Alright, next kita, kalau kita nak buat accountant punya office. Office. Slow down jap ni. Tak, ni bukan. Ni service. Office. Small office ni. Okay, ni office accountant. Ni, ni dah zero. Kita boleh, kalau macam, kalau dah potential tenant dia kosong, kita boleh, kita boleh letak ni. Apa, kita boleh buat, buat iklankan. So kita bayar 50, nanti kita kita akan iklankan, dan dalam masa 2 jam nanti akan ada orang datang nak nak sewa lah. So kita buat accounting office mana yang ada.
the greater variety of food court restaurant. Okay, so kita kena ada makanan. Okay, so aku rasa kita buat makanan, kita buat restoran dulu. Restoran sini. Okay, kedai makan kita boleh letak kat bawah. Okay, letak satu dulu kat sini. Okay, burrito ke? Dia perlukan apa? Light high traffic area. Serve breakfast and lunch. Serve lunch. Electrical line. Right. Electrical line. Okay. Okay, bila dah siap di lawyer dia boleh masuk kot. Tak juga, belum lagi rusak, dia belum siap. Ataupun dia kena ada variety, kena ada banyak. If that's the case, ni apa? Expect courier service. So kita kena buat courier. Mana courier service? Ke atas. Ya, sini. So courier service boleh letak sini. Okay, speed up. Someone that leaves your work with me is unhappy. Unhappy, blah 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 blah. You can click on the one. Right, show me. Now where to buy lunch. Sabarlah, aku tengah buat. Right, so basically kita boleh tahu dia nak apa. Tengok satisfaction. Satisfaction. Profitable bukan static. It's okay. Pasal semua orang dah balik pun kita tu yang kita tak nampak. Alright, so ni boleh, belum boleh lagi. So memang nak kena ada banyak kedai makan. Alright, tak apa, kita ambil ni dulu. Global Tax Office. Okay. Dan kemudian kita boleh tarik lagi ke sini. Dan satu lagi floor di atas. Bukan lift. Alright. So kita punya duit akan negatif 380 satu hari. Okay, kalau lawyer nak apa? Lawyer. Oh, tak boleh. Nak tak boleh tengok dari sini. Okay, speed up. Jadi kita boleh buat satu office kat bawah. Okay, ni. Oh. Apa ni, tak ada elektrik. Okay, ni legal office, dia orang perlukan phone line. Okay, kita kena tarik phone line. Ni tak perlu. Oh. Ni tak perlu lah. Ni kita boleh ambil sekarang. Tapi dia punya rent dia sikit. Kita ambil yang nak rent banyak. Ni rent up 180. Tapi dia perlukan phone line. Sure. So tarik elektrik. Tarik phone. Okay. Okay, pause je. Tak macam phone punya wire ni. Kau tengok dia macam wire dotted line kan. Menunjukkan kita dah ada pasang wire. Tapi line daripada luar tak masuk lagi. So kita kena tambah ni. Baru line telefon hidup. Alright. So boleh tambah lagi office. Kat sini. So depan ni kedai makan. Okay, counting office ke? Kita perlukan banyak makanan ni. Kita ambil legal office dulu. Phone line, electric line. Alright. Line, phone line. Right. So mungkin macam bagus juga kalau macam korang nak bahagi-bahagikan macam setiap floor. Pasal macam tadi office lain semua, macam office ni semua yang tak perlukan phone line, kita macam abai-abai macam letak semua yang tak ada phone line sini. So kita tak payah nak tarik phone line tu jauh-jauh.
So sebab dia orang tu kan variety of kedai makan. So aku rasa kita kena tambah kedai makan kat sini. Perlukan elektrik ke line. Right. So aku rasa tambah lagi closet kat atas. Supaya atas boleh kita tambah office lagi. Okay, we just reached rating of one prestige ni, one prestige. Saya go fame glory bla bla bla. Okay, so kita ada unlock banyak benda baru. Oh, kita ada decoration. Ni decoration baru. So kita boleh buat wallpaper. Pasal ni orang akan masuk di sini. So ni akan function sebagai kita punya lobby lah. So lobby kita nak kena lawak. Oh ni apa ni, tak ada elektrik. Oh, not enough electrical transformer. Alright, so kita kena, kita punya transformer tak apa, tak cukup, tak cukup power. Kena pakai yang besar sikit kot. Okay, so ini kita boleh buang dan tambah ini. Alright. Okay, okay, so sekarang dah boleh hire yang legal office lain ke? Ya, dah boleh dah. So kira dah cukup variety lah ni. Kira macam setakat dua je. Dia kan tu accounting, accounting, ah accounting. 150 ni a phone line. Ni a phone line. Okay, yang phone line aku nak letak bawah ni kan, belakang kan. Pasal lang-lang kita dah tarik phone line. So apa? Creative. Creative perlukan apa? Creative saya tak ambil lagi. Need greater variety of cafe. Tapi aku tak boleh buat cafe lagi. Kedai makan aku letak bawah ni. Sini boleh letak kedai makan tak? Satu lagi kedai makan sini. Oh boleh. Oh kedai perlukan ada satu prestige. Okay. Oh tapi dia perlukan water. Water pipe hookup. Okay, kita buat tarik air dulu. Utility water. Water meter. Ambil yang medium terus ke. Tapi plumbing closet lain. Dia tak sama dengan ni. Okay, sebaik dekat sebelah-sebelah ni je, alright. Alright. Then tarik pipe ke sini. Alright, tadi apa tadi? Cafe yang perlukan electric. Okay, electric tarik sini. Alright. So, dah ada cafe. Korang boleh masuk kan? Orang-orang kreatif kan? Okay. Expect office supply store. Sekejap aku nak tarik yang belakang ni tadi. Office ni. Bukan belum, alright. Apa tadi aku nak tarik? Counting. 150, alright. Electric phone line. Phone cukup kan? Total demand 3 utilization. Okay, 30%, 26%, 2%. Oh, ni patut aku beli buat yang kecilnya je dulu. But it's okay. Satu lagi office belakang ni. Ah, tak buat. Kalau tak buat ni tak siap buat lagi. Laju sikit. Oh ya, dia priority kan buat bangunan dulu. Kenapa dia masam? Okay, insurance dah, creative.
lawyer. Okay, atas atas budak-budak kreatif eh. Kira macam industri kreatif kita. Oh, tapi dia perlukan bottle water service office. Okay. Bottle water service. Mana tu bottle water service? Letak kat sini. Dan dia perlu elektrik kat ke? Bottle water service ni apa ni? Bottle water service dan juga office supply. So, orang industri kreatif boleh masuk. Oh, masam lagi, masam belum buat. Okay. Oh, duit. Shit, aku tak ada duit. Electric. Telepon. Right, relax. Kita tengah tak ada duit. Tunggu. Oh, okay. Income kita dah start positif. Oh, yang bawah kena letak elektrik ke? Income bawah tak payah. Ah, tak cukup duit. Okay, so kita buat loan. Kita boleh ambil lagi satu kreatif office. Semua harga sama, so elektrik tak tarik lagi. Alright. Ni lawyer kan? Ni law office. Office. Accounting perlukan phone line. Yang perlukan phone line kita tarik sini. Yang tak perlu phone line kita tak tempat lain. Persen, 36%, 2%. Ni nanti mungkin nak kena besarkan juga. Alright, cuba tengok. Satisfaction, okay, semua satisfied. Profitability, tak ramai orang lagi. Aesthetic. Okay, tak apa, biar. Okay. At least kita punya income dah start positif. Tu yang bagus. Boleh tambah lagi office-office orang kreatif kat atas. Dan office-office orang biasa di sebelah sini. Nak tarik elektrik ke? Right, so, ini creative. Okay.
Okay, kreatif patut cukup lepas ni, dapat. Laju sikit. Oh, apa ni? Reward apa, bla bla bla. Okay, so kita yang dah dapat daily tu dah cukup. Operation cost kita banyak. Aku rasa sebab ni lah, ni mahal sangat lah. Ganti dengan yang kecil dulu. Pasal baru seorang je pakai air, kita tak perlu banyak. Okay, accountant. Accountant 1, lawyer 2, kreatif 2 dah ada ni. Lawyer 2 belum masuk ke? Accountant lagi 1. Accountant lagi 1 tak sini lah. Ah, ni nak perlukan phone line tak? Nak perlukan phone line kena dekat yang ada phone line. So sini accounting. Oh, kita boleh ambil lagi satu kontrak. Masa yang kontrak tadi dah selesai. More people needed. Okay, 34 dengan 50 tak jauh, so ambil ni. Alright, relax dulu. So lawyer belum. Tinggal lawyer. Ni accountant kan. Asal tak buat? Macam tak bekerja, right? So memang dua lawyer tak akhir ni. Perlukan electrical line saja, okay. Oh, jauhnya kena tarik. Aduh, jauhnya kena tarik. Okay, ni 90% pakai. Okay, ni bersedia untuk upgrade eh. Pasal ramai orang pakai. 1,000 white to your account. Alright. Okay, apa lagi kontrak kita boleh ambil? Prestige need at least 2. Okay, so belum boleh ambil. Studio apartment. Incremental apa? Revenue 3,000. Bit of variety. Boleh serve breakfast, boleh lunch, and serve coffee. Oh, terus. Terus dapat. Pasal aku memang dah ada. Aku dah ada macam serve breakfast and lunch, serve coffee. So memang requirement dah meet, terus dapat. Alright. So basically free money. Sign contract. Okay. So sekarang kena tambah population. So start dengan tambah floor. Biarkan mereka. Tengok eh. Satisfaction semua okay. Profitability. Aesthetic. Traffic. Next kita kena buat lagi satu elevator kat sini kot. Sebab elevator cover sebelah sini je. Well. Tak aman kau nak bekerja kat situ, right?
Alright. Okay, elevator. Alright. So far so good. Mana utility closet? Yo. Okay, revenue kita lebih daripada expense, so still bagus. Okay, water. Oh, gas dengan water sekali. Okay, so 3 ni electric sama, 2 ni sekali. Alright, farm. So, okay. Atas ni nak buat apa? Slow jap. Kita sini nak buat office ke nak start buat apartment? Building cost free. Above ground floor. Kita try buat bagi sini semua ni tak? Okay, kita muat ke tempat dia? Sip. Tak boleh. Satu lagi ni tak muat. Actually boleh, tapi kita kena adjust kita punya closet. One, two. Ni demolish. Macam mana aku nak demolish? Okay. Okay, utility closet ke sini. Okay, basic studio apartment. Ah, perlukan water. Hate noisy area, hate smelly area. Perlukan gas pipe. Okay, dia cerewet kalau yang tu. So perlukan water eh. So memang kena connect eh, tak boleh macam skip terus. Water nak aku tarik sampai sana. Expect bin or trash bin on the same same floor. No trash bin. Kita kena buat servis-servis ni dulu sebelum kita buat ni. Aku dah lupa macam nak buat trash. Ada, dia ada tunjuk kat ni sini. Eh bukan, dia ada tunjuk kat tutorial tadi. Okay, trash bin. Tak kat sini. Dan kena ada collection dia. Let's me get into this collection room located in the basement. Alright. Tak kat sini. Alright, apa lagi kau perlukan? Water, electric, trash bin, prefer upper floor. Okay. Alright. Electric. What? Oh, okay. So sini boleh buat lagi satu kot. Tapi sini buat office lagi untung. Pasal ni dia ambil lagi banyak space dan dia cuma 150 je.
Heating up, vacancy rates are very low. Tenants are willing to pay higher rents. Oh, okay. Ni apa ni? Simbol apa ni? Oh, tunggu masa je. Oh, ada banyak benda baru. Store room. Oh, pasal aku dah prestige dah dua. Alright. Oh, boleh buat medium office. Oh, boleh buat one bedroom apartment. Dah ada retail store. Alright. Retail store aku expect dia akan bising. So, kita kena kena jaga-jaga kat mana kita nak letak. Pasal sini okay kot retail store. Pasal ni, ni tak ada macam require bis, tak bising kan? Pasal dia tak kisah kalau bising. Okay, jap nak hias sikit dekat kita punya, kita punya lobby ni. Pasal ni semua free. Wallpaper. Eh, kau ada rumah for you. Okay, sikit lagi, sikit lagi. Okay, ni telefon. Telefon nak kena upgrade. Tak lama lagi kena upgrade. Okay, aku rasa pause jap. Okay, kemudian beli water sini. Telefon kita beli yang medium. Okay, retail store perlukan apa? Belum tahu lagi. Ini wallpaper nak tarik. Ini saya tak tinggalkan macam ni, saya tak buat. Right. Retail store. Okay, food and beverage store, portable electronics, kedai buku, kedai drug. Oh ya, perlukan apa ni? MTB. What? MTB, oh, MTB apa? Service. Tengah confuse. Apa MTB? Sini kan. Ni. Ah, okay, storage. Ya, storage. Perlukan storage. Tapi duit tak cukup. Okay, take another loan. Commercial bank. Okay. Storeroom. Tak muat, tak muat. Okay, ni apa? Apa yang baru ni? Oh ya, yeah, static office.
Above ground floor, on ground floor. Okay, above ground floor, so kita letak dekat, jap, apa dia perlukan? Tu je kan, tak ada cakap apa-apa kan. Strata sini. Okay, kemudian apa? Sini. Okay, so kita unlock quite a few. Kita boleh letak painting. Okay, jap. Sabar, sabar, aku nak tengok ni. So, aku buat painting, sculpture semua. Tapi ni semua ada harga dia. Letak satu painting. Letak kat sini. Ni apa benda ni? Oh. Sini bawah, buat yang bawah aku nak. So aku nak letak ni, nak letak store room. So, needs electrical line. Okay, apa yang paling paling banyak profit? Okay, electrical line dan phone line. Portable electronics setakat ni paling untung. Drugstore pun untung. Alright, so either drugstore atau electronic. Dia perlukan elektrik dan juga phone. Ya, phone jauh tu nak tarik. Okay. Cepat je kan. Baik, so boleh letak tangga. Alright guys, aku rasa setakat ni dulu episode untuk kali ni. Kita berjumpa lagi dalam episode yang datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lagi banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka, button di sebelah ada di sebelahnya. Dan kalau ada apa yang korang nak sampaikan, tinggalkan komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episode yang datang nanti. Take care. Jumpa lagi.